Bodoh tak. Macam mana nak buat 360 tu bang? Hazu bang kau. Macam mana nak bagi dia nampak satu dunia kan? Bagi guna phone. Saya nak ni. Saya nak buat guni. Guna phone. Oh, kena guna phone. Pegang. Ah, belas dekat jalan. Super Joe. Tengok. Ha, kakak tengok muka ni ri. Aduh. Dah ni. Jauh ni, tengok ni. Itu saya. Berapa siap? Baru beli. Eh. Baru ni. Mana ni? Alamak. What the hell? Aduh. Lepas ni siapa beli Zodiac Leo, potong saja. What the hell? Lagi jadi ingat lagu tu wey. Dia kena kasa terkepuk. Nampak tak? Nampak? Dia muka siapa? Pijak. Pijak muka ni. Tidak buka. Kau bersiap tak? Mana yang rendah ni? Gagak apa? Samsung? Malam ni kami keluar ride. Tak tahu depa ajak. Saya bagi plan depa ajak. Katanya masuk pulau. Let's go. Gagak pulau. Panggilan pulau. Oh, ini keluar. Kau kita bina. Tipu ah. Kau maling. Apa bagi cerita hari? Ha? Apa bagi cerita hari? Kau buat cerita hari? Aku dah jadi kita bagi. Cepat. Betul ya tapi. Dia macam kan? Dia macam lagu Ultraman tapi. Ha. Tak apa teramai, tapi tak ada moh lagi. Aku dah kumpul settle ni dapat lah. Tak boleh panggak ni, saja kumpul ni.
world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. We'll be right back.
I see lesson. Kan senang cukup semua malam minggu. Okey bang. Mantap. Okay, terima kasih. Kan tinggi. Jom.